Dan nak mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih lah kepada founder AG Cera. Dan juga saya pun nak ucap terima kasih kepada suami saya yang bawa balik AG Cera. Saya ni penyakit kencing manis ada, darah tinggi ada, sarah ada, macam-macam ada yang ada masalah penyakit. Jadi kemarin suami saya suruh saya makan lah AG Cera ni kan, letak kat bawah lidah. Jadi saya cuba pagi so, malas so, lepas tu hari ni so. Jadi 3 keping saya cuba ni deh. Saya cuba AG Cera ni, saya cuba 3 keping sahaja. Pagi so, malas so, pagi hari ni so. Jadi saya nak royak betul-betul terima kasih banyak-banyak kepada founder AG Cera. Dan juga kepada suami saya. Dalam satu minggu ni saya terlalu sakit badan, sakit orak, nak naik tangga pun letih, nak duduk, nak bangun susah, tidur pun tak boleh nak jenera. Gapo orang panggil tu, sakit sangat, nyunyak-nyunyak dalam badan. Jadi saya minum baru 3 sachet ya. 3 sachet saya makan AG Cera. Alhamdulillah, saya cakap betul-betul kerana Allah Ta'ala. Sakit sendi hok saya sakit 2 hari ni macam ambil tahu. Ha gitu. Bangun pagi sedak, nak semaya sedak, semua sedak dah. Jadi saya royak ke suami. Saya nak makan semua gon ni suami. Saya rasa selesa dengan gon ni. Banyak dah benda-benda sebelum ni, ubat-ubat saya makan, suami tu saya beli. Jadi bila saya cuba AG Cera ni, alhamdulillah, memang terbaik AG Cera. Terima kasih banyak-banyak daripada pihak saya. Dengan ikhlas hati saya royak. Saya yakin produk ni akan pergi jauh.